Baik, Matrid akan terus mendorong pemain aero angkasa Malaysia ke dalam rantaian bekalan global selaras dengan matlamat Pelan Induk Perindustrian Baharu NIMP bagi merangsang kekompleksan ekonomi sambil menambah perolehan dalam aero angkasa seperti yang divisikan melalui Pelan Tindakan Industri Aero Angkasa Malaysia MAIB. Matrid berhasrat untuk meningkatkan ekspor produk serta perkhidmatan aero angkasa ke Eropah menjelang 2024 kerana rantau ini merupakan destinasi ekspor terpenting Malaysia bagi produk dan perkhidmatan aero angkasa. Menurutnya, kira-kira 50.1% daripada ekspor aero angkasa Malaysia ke Eropah adalah komponen pesawat atau helikopter. Dari Januari hingga November 2023, ekspor aero angkasa Malaysia ke rantau Eropah telah mencecah RM1.23 bilion dengan 5 destinasi teratas iaitu United Kingdom, Ireland, Itali, Perancis dan Jerman. Ekspor aero angkasa Malaysia meneruskan aliran menaiknya dalam tempoh 11 bulan pertama 2023 dengan tambahan 2 angka atau 10.1% sehingga mencecah RM5.59 bilion berbanding tempoh yang sama pada 2022. In the aviation sector, our focus extends to the adoption of fuel-efficient aircraft, the development of sustainable aviation fuels, and the implementation of eco-friendly operational practices. Malaysia is aligned its aviation policy with global standard to contribute to the industry's broader sustainability goals. In this vein, the Sustainable Aviation Energy Task Force under my ministry will chart the way forward in this specific segment. In addition, our agency, the National Aerospace Industry Corporation, or NICO, will play a critical role in driving industrial growth for the aerospace and aviation sector alongside Malaysia External Trade Development Corporation, or MATRADE, and the Malaysian Investment Development Authority, or MAIDA. Industri aero angkasa telah menyaksikan pertumbuhan yang luar biasa dipacu oleh gabungan strategik kerjasama sektor awam dan swasta. Malaysia muncul sebagai hub untuk perkhidmatan pembuatan, penyelenggaraan, pembaikan dan baik pulih aero angkasa serta latihan. Matrid berkata, kerajaan juga telah melaksanakan dasar yang mantap untuk menarik pelaburan langsung asing, memupuk inovasi dan membina tenaga kerja mahir. Tambahan pula, Matrid kini sedang berbincang dengan beberapa rakan sejawat di Perancis untuk menjalin perkongsian dalam program pembinaan kapasiti bersama, penyertaan dalam acara perdagangan aero angkasa Perancis selain pelibatan perniagaan ke perniagaan yang disesuaikan. Untuk mengukuhkan kewujudan dalam pasaran Eropah, menjelang 2024, Matrid dengan kerjasama Perbadanan Industri Aero Angkasa Negara Malaysia akan menyelaraskan penyertaan syarikat aero angkasa tempatan di bawah pavilion Malaysia di Farnborough International Airshow 2024 yang akan diadakan di UK mulai 22 hingga 26 Julai 2024. Pameran Perdagangan Antarabangsa Dui tahunan itu merupakan acara ikonik yang menghimpunkan gergasi aero angkasa seperti Airbus, Boeing, Embraer, Bombardier Bay Systems, GKN, Rolls-Royce dan Safran. Jadi menuju ke tahun hadapan, kita mengharapkan lebih banyak kolaborasi strategik di antara pemain industri Perancis dan Malaysia dalam industri aero angkasa untuk mempromosikan Malaysia sebagai satu hub di Asia Tenggara bagi sektor bernilai tinggi ini untuk aktiviti seperti R&D untuk pengkomersialan material yang lestari. Selain itu, dalam aktiviti contract manufacturing dan pelbagai lagi termasuklah penyumbaran lestari dan juga pelaburan bernilai tinggi di Malaysia. Matrid berkata, FIA 2024 akan memberi peluang untuk mempamerkan keupayaan syarikat aero angkasa Malaysia sambil meningkatkan potensi perniagaan melalui pertemuan dengan firma utama serta syarikat peringkat negatif 1 dan peringkat negatif 2 dalam rantaian bekalan aero angkasa global. Semasa penyertaan dalam FIA 2024, Matrid akan meningkatkan kesedaran di kalangan pemain antarabangsa tentang pembangunan taman aero angkasa dengan mewujudkan ruang khusus untuk penyelidikan, ujian dan pembuatan.